Lawa sepatu. tadi tuh main kacamannya. Kuatnya. Okey. Okey, bagi saya cakap dulu. Okey, so hari ini kita akan sambung kelas kita yang hari tu 2 minggu lepas tentang tajuk elektrik. So minggu lepas saya dah bagi tugasan. Okey, ramai yang hantar tugasan tentang apa nama dia? Buat litar elektrik lengkap. Okey, kalau kat sekolah kita boleh buat yang betul, tapi sebabkan awak dekat rumah, so kita buat yang secara virtual, secara online. Okey, tapi alhamdulillah, okey, konsep dia sama je. Cuma tak boleh pegang je. Okey, kita hari ni kita nak tengok okey tajuk seterusnya dalam tajuk elektrik. Okey, tajuknya dalam muka surat 79, mengapakah mentol tidak menyala? Okey, kadang-kadang bila kita buat litar elektrik, okey, buat-buat-buat, tapi bila kita masukkan sel kering, masukkan bateri dan kita tekan switch, apa yang jadi? Mentol tak menyala. Okey, contoh macam dalam situasi tu. Wah, mentol saya menyala, dia kata. Okey, kawan dia cakap, kenapa, mengapakah mentol saya tidak menyala? Okey, awak tengok kat situ. Lepas tu dia pun pergi tanya dekat cikgu dia, mengapakah mentol saya juga tidak menyala, cikgu? Okey, cikgu dia cakap terdapat banyak kemungkinan punca mentol tidak menyala. Ada banyak sebab dia. Okey, tengok. Punca mentol tidak menyala dalam sesuatu litar lengkap adalah kerana switch terbuka. Okay, macam mana switch terbuka? Switch terbuka tu maknanya switch tu terangkat. Bila dia terangkat, litar tidak bersambung. Kedua, mungkin sebab sel kering kekurangan tenaga. Kadang-kadang kita pakai bateri yang dah lemah, kan? Yang dah tak ada dah. Kita kata apa? Bateri dah habis. Okey, kemudian boleh jadi juga mentol rosak. So ada 3 kemungkinan. So bila awak buat satu litar elektrik, okey, pasang-pasang tak menyala. Awak tengok switch dah tekan dah. Maknanya switch dah on. Awak dah tutup dah switch tu. Tutup tu ingat saya ajar itu, tutup on. Kita tekan. Sebab kita guna switch buka dan tutup. Apa tu? Tutup mic. Tak maulah ganggu. Okay, so sekali lagi, kalau mentol tidak menyala, antara sebab dia, okay, kita tengok switch. Okay, kalau switch yang saya dah ajar itu switch buka dan tutup. Okay, bila dalam sains kita, dalam switch yang ini yang kita jenis buka dan tutup ni, angkat dan tolak ni. Okay, kita panggil dia bila buka, switch tu off. Litar tu jadi off. Dia terbuka. Maknanya tak bersambung. Dia terangkat. Kemudian bila kita tutup, tutup tu kalau dalam dia kita panggil on. Okay, maknanya kita tutup. Kita tolak dia, maknanya litar kita bersambung. So awak tengok switch. Switch dah okay. Awak dah tutup. Maknanya litar awak sedang on. Okay. Betul, awak tengok bateri. Bateri baru je beli tadi kan. So mungkin sebab mentol. Mentol dah rosak ataupun kita panggil apa? Mentol terbakar kan selalunya. Sedangkan tak ada pun terbakar pun. Tapi istilah dia kita panggil terbakar. Kenapa? Dekat dalam mentol tu dia ada filament. Dia ada besi yang halus. Besi halus tu bila dia kena tenaga elektrik, dia akan terbakar. Bila dia terbakar itu yang menghasilkan nyalaan tu yang mentol tu menyala. Okey. Seterusnya. Okey, kita tengok mentol baru beli. Okey, situasi kedua mentol baru beli. Okey, bateri pun baru beli, elok lagi. Tapi tetap tak menyala. So awak tengok pada switch, adakah switch dibuka atau ditutup? Okey, dan yang ketiga situasi dia, okey, mentol betul dah baru beli. Okey, tapi awak tengok pada switch pun betul dah tutup. Maknanya dia dah on dah. Okey. So, apa dia masalah dia? Mungkin sebab sel kering. Sel kering awak mungkin dah lama dah tak ada tenaga. Okey, dia dah habis baterinya, so kena tukar bateri yang baru. Ataupun kadang-kadang awak check tiga-tiga ni.
Betul dah ni. Semua dah betul dah. Bateri baru beli, switch dah tutup. Kemudian mentol pun baru beli. So awak rasa-rasa awak masalahnya sebab apa? Sebab wire. Mungkin sebab kabel, sebab wire dia. Mungkin wire tu dah rosak, so kena tukar. Okay, so kita tengok muka surat 80. Okay, tengok. Oh, kalau begitu mungkin mentol saya rosak. Awak tengok nombor satu, Kugan periksa mentol dia. Okay, dia tengok mentol. Dekat dalam mentol tu ada besi yang halus tu kecil. Kalau saya nak tunjuk pun tak boleh sebab kita tak ada. Kalau dekat sekolah mungkin kita boleh buat eksperimen ni kan, aktiviti ni. Kesian awak eh. Takpelah. Nombor dua, Kugan menukar mentol baru tetapi mentol tak menyala juga. Dia dah tukar mentol, tak menyala pun. Okey, dia tukar pula sel kering. Nombor tiga, dia tukar. Dia kata mungkin sel kering lama, kekurangan tenaga. Dia tukar sel kering pun sama juga. Okey, tak menyala dia kata. Okey, tengok. Ramalkan punca mentol dalam litar lengkap Kugan yang masih tak menyala. Okey, dia dah tukar mentol, dia dah tukar apa namanya, dia dah tukar sel kering. Rasa-rasa awak sebab apa? Siapa boleh bagi tahu saya? Siapa nak cakap? Kenapa mentol Kugan masih tak menyala? Siapa nak cuba bagi jawapan? Amar, cepat. Amar, hari ni tak mampu. Saya cikgu, saya. Cepat. Kenapa? Tadi Farid nak jawab. Mentol terbakar. Mentol terbakar? Tak, dia dah tukar mentol. Dalam muka surat 80. Dia dah tukar mentol, dia dah tukar bateri. Siapa nak? Cikgu. Ya, yeah, apa tu? Senyap sikit. Tak menyala. Okey, Amar ke tu yang nak jawab tu? Amar cepat. Amar jangan gigit jari. Apa sini? Okey, Ashri siapa tu? Tengok Ashri dah terkumar kami mulut dia tu. Okey, Ashri cepat. Tak ada pun tak dengar. Saya tak dengar. Saya. Siapa tu anak? Saya tak tahu dah nama. Dah lupa dah nama awak dah. Kalau awak tak guna Aidil. Aidil. Cikgu dah lupa nama. Aidil. Swiss tak sambung. Okey, Swiss tak sambung. Swiss dibuka. Tutup mic. Swiss dibuka. Maksudnya Swiss terangkat. Okey, betul. Boleh jadi punca juga. Bagus. Ada lagi. Mentol dah tukar, bateri dah tukar, sel kering dah tukar. Apa punca selain daripada itu? Tadi kawan awak kata punca dia sebab Swiss tidak ditutup, terbuka. Tadi saya dah bagi tahu mungkin sebab wire dia rosak. So kalau kita nak apa nama dia, kita nak betulkan balik, kita kena tengok sambungan wire kita betul ke sambungan tu. Kadang-kadang mungkin kita sambung dia longgar. Okey, kita tengok seterusnya muka surat 81. Okey, murid-murid, selain itu pemasangan mentol pada pemegang yang tidak ketat dan penyambungan wayar pada komponen elektrik yang tidak betul juga menyebabkan mentol tidak menyala. Kadang-kadang kita pasang tak betul wayar itu, tak ketat. Kita rasa macam kuat tapi angkat je tercabut. So, kita betulkan balik. Okey, so seterusnya hari ini kita nak belajar tentang satu lagi tajuk dalam elektrik yang kita namakan sebagai konduktor dan penebat. Apa dia konduktor dan apa dia penebat? Okey, kita tengok. Sebelum kita pergi terus kepada tajuk ni, kita kena faham dulu apa itu konduktor dan apa itu penebat. Saya cerita sebab
sepatutnya kalau ikut betul, saya tak boleh cerita dulu kita kena buat aktiviti tu. Tapi sayangnya saya boleh suruh awak buat dekat rumah, tapi masalahnya awak tidak ada meter elektrik. So itu jadi masalah, tak ada meter elektrik. So macam mana awak nak buat? Tak boleh. Tak ada mentor, tak ada circuit. Circuit mungkin ada, tak ada mentor, tak ada wire. So dia jadi masalah. So tak apa. Nanti insyaAllah kalau andai kata sekolah buka bila-bila nanti, okay, kita akan buat. Okay, so saya terangkan terus apa itu maksud konduktor dan apa itu maksud penebat. Okay, konduktor ni kalau dalam elektrik, konduktor ni bermaksud dia bahan yang boleh mengalirkan. Kalau konduktor elektrik, maksud dia bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik. Maknanya bila kita sambung dengan benda tu, litar kita akan jadi lengkap. Okey, kemudian mentol akan menyala. Okey, itu apa maksud konduktor? Konduktor elektrik bermaksud bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik. Kalau konduktor dia maksudnya bahan yang boleh mengalirkan. Kalau kita letak elektrik, bahan yang boleh mengalirkan elektrik. Kalau kita letak haba, bahan yang boleh mengalirkan haba. So dia lain. Okey. Kedua, penebat. Kalau konduktor tadi bahan yang boleh mengalirkan, penebat pula bahan yang tidak boleh mengalirkan. Maksud dia, kalau penebat elektrik, bahan yang tidak boleh mengalirkan penebat elektrik. Okey, awak tengok kat situ. Mentol menyala apabila switch ditutup kerana arus elektrik mengalir dalam litar lengkap. Okey, apakah yang akan terjadi pada nyalaan mentol sekiranya switch digantikan? Okey, sekiranya switch digantikan dengan objek atau bahan lain. Okey, contoh dalam litar kita, switch adalah bahan konduktor. Kenapa kita kata bahan konduktor? Bila ia disambung, switch tu bertindak sebagai bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik. Sebab itulah litar kita akan jadi sambung, lengkap. Sebab dia diperbuat daripada apa? Siapa tahu switch buat daripada apa? Asri nak jawab. Tak dengar Asri. Okey, cuba yang lain tu saya Asri dulu. Dari tadi dia nak jawab, penat dia buka mulut. Asri tak dengar. Cuba buka. Cuba buka lah. Cuba cakap. Tak dengar Asri. Memang tak dengar suara awak. Nampak mulut je terbuka. Asri. Orang lain yang bising. Okey, tak apalah. Kalau Asri nak jawab, Asri type je jawapan dia. Okey. Siapa nak cuba jawab? Kenapa? Kenapa? Tali dibuat daripada apa? Daripada apa, Faris? Tali. Tali? Mana ada switch buat daripada tali? Mana ada? Okey, cepat. Siapa lagi nak cuba? Switch, cepat. Siapa tahu switch dibuat daripada apa? Aluminium. Okey, hebat sangat ni. Okey, salah. Sebenarnya bukan aluminium. Dia diperbuat daripada besi. Aluminium ni dia macam, aluminium ni macam kalau awak tengok dekat tin. Awak minum air tin Coca-Cola tu. Okey, tin tu buat dari aluminium. Tapi Swiss dia tak buat dari aluminium. Swiss buat daripada besi. Besi. Saya jawab besi. Okey, siapa jawab besi? Kalisha. Saya, Kalisha. Okey, bagus. Okey, kita tengok. Okey, kalau bahan yang boleh mengalirkan elektrik selalunya adalah bahan yang diperbuat daripada besi. Selain daripada besi, okey, bahan baja juga boleh mengalirkan
Trik. Okey, kita tengok dalam gambar pusat. Lampu dia satu tu. Cara kita buat. Kita tengok muka surat 81 tu. Okey. Kita tak boleh nak buat ujian tapi kita bincang je jawapan dia. Okey, tengok. Dia bagi getah pemadam, klip kertas, sudu logam, sapu tangan, straw. Okey, straw ni salah ni. Sepatutnya nama dia penyedut minuman. Straw dalam bahasa Inggeris. Okey, penyedut minuman, kayu aiskrim. Sebuah aiskrim sedap pula nak makan aiskrim. Kang Amar kan dia gigit kan. Duit shilling. Kemudian rod kaca. Okey, rod kaca ni yang kaca yang sebatang panjang. Dia macam straw tapi buat daripada kaca. Okey, tengok. Okey, kita bincang satu-satu. Okey, awak boleh buka mic tapi janganlah bising. Okey, kita tengok yang pertama, getah pemadam. Okey. Getah pemadam diperbuat daripada apa? Siapa tahu? Getah. Ya, getah. Buat daripada getah ni bahan konduktor ke bahan penebat? Dia boleh mengalirkan elektrik ke tidak boleh? Boleh. Siapa yang cakap boleh angkat tangan? Sebab saya nak tengok tu. Siapa yang boleh angkat tangan tu? Okey. Getah pemadam tidak boleh mengalirkan elektrik. Awak kena tahu tu. Getah tak boleh mengalirkan elektrik. Sebab tu. Okey, kelas dengar ni. Sebab tu kalau kalau awak waktu petik, saya lupa, jenuh nak sebut ayat dia. Okey, waktu petik, waktu buruh kan, waktu kilat dekat luar, waktu hujan lebat tu ada kilat. Okey, so tempat yang paling selamat untuk awak duduk, selain kalau dalam rumah, awak cari tempat yang ada lapisan getah. Kenapa? Getah ni boleh menghalang daripada terkena renjatan elektrik. Sebab getah bukan bahan konduktor, dia adalah penebat. Sebab tu kalau awak perasan, awak tengok wire. Wire dia dalam dia besi. Okey, tapi dia salut dengan getah dekat luar. Kenapa dia salut dengan getah? Sebab kalau dia salut dengan getah, bila awak pegang wire tu tak short, tak mati ke situ. Kenapa? Cuba awak bayang kalau wire tu dia tak ada salut dengan getah. Lepas tu awak pun nak pasang TV katakan. Awak pasang je plug dia, tersentuh wire tu, mati di tempat kejadian. Kena current. Sebab apa? Sebab dalam wire tu dia diperbuat daripada besi. Besi adalah bahan konduktor. Dia boleh mengalirkan elektrik. So kalau awak tak kalau wire tu tak ada getah, boleh awak pegang dia short kat situ. Tegak rambut awak. Tegak. Okey, jadi tegak rambutnya. Okey, itu kalau bahan wire. Sebab tu wire diperbuat daripada getah. Contoh lagi satu bahan-bahan yang boleh plug. Okey, plug tu buat daripada plastik tu. Kenapa? Sebab plastik adalah bahan penebat. Dia tak boleh mengalirkan elektrik. Okey, kita tengok. Kedua. Klip kertas. Klip kertas boleh mengalirkan elektrik ke tak? Boleh. Kenapa? Sebab klip kertas dibuat daripada besi. Okey, dia boleh mengalirkan elektrik. So kalau anda kata anda kata awak nak tukar Swiss. Oh, kat rumah tak ada Swiss. Awak ada wire, awak ada mentol, awak ada sekrin. Tapi tak ada Swiss lah. Macam mana nak buat elektrik lengkap? Awak boleh tukar. Awak boleh tukar dengan klip kertas. Kalau awak guna klip kertas, litar awak boleh lah. Mentol boleh menyala sebab klip kertas boleh mengalirkan elektrik. So, dia dipanggil sebagai konduktor. Konduktor ni boleh mengalir
kan. Okey, kita tengok nombor 3, sudu logam. Sudu. Boleh. Sebab sudu untuk makan elektrik. Kalau ada sumber elektrik ke apa tak tu boleh. Sebab saya pernah tengok ada orang dia nak pasang plug yang jenis 2 tu, nak cucuk tak boleh, dia cucuk atas tu dengan sudu. Memang nak mati namanya. Okey. Sebab sudu boleh mengalirkan elektrik. Jadi sudu dia panggil dia sudu besi, sudu logam, bukan. Ada banyak jenis yang khas. Ada sudu logam, ada sudu plastik, ada sudu yang macam kaca tu, sudu tembikar tu. Okey, jadi yang boleh mengalirkan elektrik adalah sudu logam atau sudu besi. Okey, ketiga, sapu tangan boleh mengalirkan elektrik tak? Boleh. Tak boleh. Kondaktor ke pengebat? Apa tak boleh? Tak boleh. Jadi sapu tangan kita panggil dia bahan penebat. Dia tak boleh mengalirkan elektrik. Jenolah kalau dia boleh mengalirkan elektrik. Okey, awak bersin pakai sapu tangan, ambil kau kena current kat situ. Sebab apa? Sebab sapu tangan boleh mengalirkan elektrik. Sebab itulah sapu tangan adalah bahan penebat. Dia tidak boleh mengalirkan elektrik. Sebab apa? Dia buat daripada kain. Okey, kita tengok nombor 5. Straw. Penebat. Tak boleh. Tengok juga, tapi sekarang ada dua jenis straw dah. Ada straw buat daripada plastik, ada straw yang sekarang yang orang beli sendiri, straw diperbuat daripada besi. Kalau straw besi tu boleh mengalirkan elektrik, tapi kalau straw plastik tak boleh mengalirkan elektrik. So kita panggil dia sebagai penebat. Okey, kayu aiskrim. Kayu aiskrim. Tak boleh. Maknanya sapu tangan sapu tangan pula. Kayu aiskrim tidak mengalirkan elektrik. Jadi dia dipanggil sebagai bahan penebat. Okey, kemudian duit shilling. Duit shilling. Tak boleh. Saya tutup. Penat nak kawal. Okey, sekali lagi. Duit shilling dia ada dua jenis. Ada dua jenis duit shilling. So awak kena uji. Duit shilling satu sen, dia tidak boleh mengalirkan elektrik. Ada duit shilling yang boleh mengalirkan elektrik, ada duit shilling yang tidak boleh mengalirkan elektrik. Dia bergantung kepada jenis bahan yang dia diperbuat. Shilling, duit shilling tu contoh shilling yang 20 sen, shilling 20 sen, shilling 10 sen, ada yang boleh mengalirkan elektrik dan ada yang tidak boleh mengalirkan elektrik. Ada duit shilling bahan penebat, ada duit shilling ialah bahan konduktor, bergantung kepada jenis ia diperbuat. So bukan semua duit shilling boleh mengalirkan elektrik. Awak kena uji dulu. Sebab itulah kalau kita buat eksperimen ni, baru kita tahu. Okey, tak apa. Tu apa hal lah si Amar tu sampai memanjat-manjat dia tu. Okey, next. Kemudian yang last sekali, rod kaca. Okey, rod kaca. Boleh mengalirkan elektrik ke tak boleh? Tak boleh. Tak boleh. Angkat tangan. Tak boleh.
saya. Awak tunjuk je kat kamera, angkat tangan. Siapa yang kata rok kaca tak boleh? Saya. Okey, dah. Rok kaca, bahan kaca sebenarnya adalah pengalih. Dia boleh mengalihkan elektrik. Ha, dia ada bahan konduktor. Saya cakap boleh. Sebab saya tu telah kalau Kalau waktu petik, buat dekat luar, jangan duduk dekat dengan cermin tingkap. Kalau andai kata ada apa orang kata renjatan elektrik, kena sambar petik, terkena, dia boleh mengalir melalui tingkap cermin awak tu, dan bila awak sentuh boleh kena elektrik. Bahan kaca boleh mengalirkan elektrik. Sebab so kalau waktu peti kuat, jangan duduk dekat tingkap, jangan duduk dekat cermin, jangan duduk atas lantai simen. Bukan lantai tile, lantai simen. Lantai simen sebenarnya Cikgu tak boleh duduk atas lantai. Okey, atas lantai simen sebenarnya adalah pengalih elektrik. So kalau kena sambar petir, dia boleh mengalir melalui lantai tu. Boleh kena pada awak. Bukan main-main benda tu betul. Kalau lantai yang ada tile tu tak apalah. Benda jubin. Tapi kalau lantai simen kosong tu, jangan duduk atas lantai simen. Sebab tu lah kalau musim-musim petir tu, awak duduk atas kerusi ke, duduk atas kapal ke, duduk atas tikar getah ke. Kalau lantai ada tikar getah tak apalah. Kalau lantai kosong je, maknanya dia simen je. Apa tu? Sharpener. Sharpener plastik. Okey, tak boleh. Tapi kalau besi dekat sharpener tu boleh mengalirkan elektrik. So awak tahu kelas? Konduktor boleh mengalirkan elektrik, penebat tidak boleh mengalirkan elektrik. Okey, kita tengok muka surat 82. Okey, ni kita nak uji tak boleh Okey, kita tengok nombor dalam jadual tu nombor 1. Kita just bincang je lah Tak ada lah. Okey, getah pemadam. Bentuk menyala tak menyala? Getah pemadam. Dan ni ke? Kalau getah pemadam, kalau kita uji macam dalam muka surat 82 tu, mentol dia menyala ke tak menyala? Tak menyala. Penebat. So dia tak menyala. Okey, kita tengok nombor 2. Klip kertas, mentol menyala ke tak menyala? Menyala. Apa? Konduktor. Okey, nombor 3, straw. Straw menyala ke tak menyala? Tidak menyala. Sebab apa? Penyebab ke konduktor? Okey, penyebab. Nombor 4, rod kaca menyala ke tak menyala? Menyala. Sebab apa? Konduktor. Nombor 5, sudu logam menyala ke tak menyala? Menyala. Okey, sebab apa? Sebab dia konduktor. Kayu aiskrim menyala tak? Tidak. Kayu aiskrim tak menyala. Kalau kayu aiskrim menyala, awak makan aiskrim kena karat. Sebab apa? Kayu aiskrim adalah bahan penebat. Okey. Kain sapu tangan. Tak menyala. Tak menyala. Bagus. Boleh. Air boleh. Air tak boleh. Okay, last kali duit syiling. Rasa awak menyala ke tak? Boleh. Okay, kita anggap dia menyala. Sebab apa? Sebab dia diperbuat daripada konduktor. Tapi kalau kita uji dia, ada yang boleh, ada yang tak boleh. Okay,
Sebab apa? Duit shilling adalah bahan kodak. Okey, bagus. Dah faham sikit nampaknya. Walaupun tak buat, kita dah bincang. Okey, tengok. Okey. Saya klik saya kertas. Kan arus elektrik mengalir kerana saya ialah konduktor. Konduktor ialah bahan yang membenarkan arus elektrik mengalir melaluinya. So bila kita pasang dia, mentol akan menyala. Sebab apa? Sebab dia membenarkan arus elektrik mengalir. So bahan yang dibuat daripada besi, bahan yang dibuat daripada kaca selalunya adalah konduktor. Okey, seterusnya penebat. Apa itu penebat? Penebat ialah bahan yang tidak membenarkan arus elektrik mengalir melaluinya. Okey, contohnya seperti pemadam. Okey, so bahan penebat ni selalunya kita buat, kita gunakan untuk objek yang melindungi bahan apa elektrik tadi. Contoh, sebab tu kalau awak perasan kebanyakan bahan-bahan barang-barangan elektrik, okey, akan disaluti oleh plastik ataupun getah. Sebab apa? Mengelakkan kebocoran arus elektrik. Okey. Pun tak boleh, sian awak. Kalau tidak, saya boleh bagi mentol eh. Okey, dah habis dah tajuk ni. Ada soalan tak? Tak ada. Tak ada dah. Okey, dah pukul 12 lebih dah. Awak pun dah nak tengah hari dah kalau ada. Okey. So, ingatlah yang pertama hari ni awak belajar tentang apa? Handphone. Okey, handphone awak kena tengok dulu. Okey. Dia handphone ni dia lain sikit. Lapisan. Kejaplah, bagi saya cakap tadi kawan awak tanya handphone boleh mengalirkan elektrik tak. Okey. Handphone ni dia lain sikit. Selalunya permukaan handphone ni diperbuat daripada bahan yang tidak boleh mengalirkan elektrik. Tapi dekat dalam handphone tu, lita-lita dia boleh mengalirkan elektrik. Sebab tu lah, kalau kita pegang handphone tu, walaupun kita cas dia, kita pegang handphone tu, kita tak kena renjatan elektrik. Cuba bayangkan handphone tu buat daripada dia. Walaupun dia buat daripada besi, ada tapi tapi besi tu adalah besi yang tidak boleh menyebabkan elektrik. Dia special sikit. Kalau riset, boleh ke kalau kita kena elektrik? Apa benda? Riset. Riset yang spray nyamuk tu? Boleh ke kena elektrik? Boleh. Riset tu, tu yang macam si siapa tu, Syami tu pegang tu. Riset, dia boleh mengalirkan dia sebab dia diperbuat daripada besi. Sebab besi kat luar dia, besi boleh mengalirkan elektrik. Jangan pula awak pergi letak dekat plug elektrik lepas tu awak on. Meletup kan. Okey, ada soalan lagi? Tak ada dah rasanya kot. Dah tengah hari dah. Okey. Kan kurus amal kan, tak makan kan. Okey, so kita jumpa lagi pada minggu depan. Okey, sebelum tu saya nak bagi kerja rumah. Okey, saya bagi kerja, jadi saya akan letak. Okey, buku kerja. Sekejap, buku kerja macam surat. Saya tak ada buku kerja. Siapa yang tak ada? Kerja kat sekolah. Okey, yang tak ada tu tak apa. Tak apa. Yang tak ada tak apa. Yang ada ni, okey, boleh buat. Jangan risau.
Sebab hari tu ada siapa ke mak siapa bagi tahu saya buku ni dekat sekolah. Saya pun tak, tak tengok. Saya pun ada buku. Okay. Kalau macam ni. Kalau awak tak ada buku, buku awak tu dekat sekolah, boleh pergi kat sekolah. Cakap dengan Abang Gad tu nak suruh dia ambilkan buku ataupun awak pergi dengan dia dekat kelas. Suruh Abang Gad tu bawa pergi kat kelas, ambil dalam kelas. Sebab buku semua memang kat dalam kelas. Saya pergi ke sekolah. Cikgu, cikgu. Nak ambil buku tu lah. Okey, kejap kita tengok buku muka surat. Hari tu kita buat muka surat apa? Hari tu kita buat last kali muka surat berapa? Cuba tengok. Minggu lepas muka surat. Okay, minggu lepas sampai muka surat 48. So untuk minggu ni kejawab muka surat 49. Okay, muka surat 49. 48 saya tak buat pun. Awak tak buat lah tu. Orang lain buat. Tak apa, yang tak buat tu awak buat. Okay, minggu ni kerjanya muka surat 49. 50. Macam banyak je. Okay, saya bagi sikit je lah. 49, 50. Okay, kemudian muka surat 52. Okay, sampai 53 saja. 4 muka surat. Walaupun awak tengok ada 5 muka surat, tapi latihan dia cuma 4 muka surat. 49, 53. Sampai muka surat 53. 49 sampai 53. Walaupun ada 5 muka surat, tapi latihan dia sebenarnya 4 muka surat je. Boleh Boleh tak? Nanti saya akan letak ni untuk ni dekat dalam. Okey, terima kasih semua. Okey, bye. Jaga diri elok-elok. Jaga SOP. Banyak sangat. Tengah banyak sekarang, jaga diri. Oh, saya pun nak ambil gambar. Okay, semua pandang kamera, pandang kamera. Apa? Keras. Okay, bye. Bye, guys. Orang ni. Kalah.